Murid-murid, dalam siri ini, cikgu akan membincangkan tajuk berkaitan dengan kegiatan ekonomi di negeri-negeri Melayu. Masyarakat di negeri-negeri Melayu menjalankan kegiatan ekonomi pertanian, perikanan, perlombongan, perdagangan dan juga kerap tangan. Biasanya, mereka akan menjalankan kegiatan ini secara sara diri bersama keluarga untuk keperluan harian. Dan hasil lebihan daripada kegiatan ekonomi ini akan dijajakan. Murid-murid bersama cikgu sekarang adalah peralatan kegiatan ekonomi tradisional. Ini adalah bubu. Sementara ini adalah serkap. Peralatan tradisional ini digunakan untuk kegiatan menangkap ikan. Sementara itu, ini pula adalah sabit dan digunakan untuk kegiatan sawah padi. Dalam kegiatan pertanian, masyarakat Melayu menjalankan pelbagai jenis tanaman. Antara tanaman tersebut ialah padi sawah, padi bukit, pelbagai sayuran, pelbagai buahan termasuklah ubi dan keledek. Tumpuan kawasan tanaman ialah di kawasan pesisir sungai. Kawasan ini dianggap subur dan mudah untuk mereka mendapat air. Lokasi pertanian padi sawah yang penting di tanah Melayu adalah di Delta Sungai Kedah dan juga Sungai Kelantan. Kegiatan pertanian di negeri-negeri Melayu dijalankan dengan menggunakan peralatan tradisional. Antara peralatan tradisional yang digunakan adalah tenggala. Tenggala ini adalah peralatan yang digunakan untuk mengemburkan tanah. Selain daripada itu, mereka juga menggunakan kuku kambing. Kuku kambing ini diperbuat daripada besi. Kuku kambing ini mempunyai mata bercabang dua. Pada cabang tersebutlah, anak padi diletakkan dan ditekan ke dalam tanah. Ini membolehkan tanaman padi dijalankan dengan cepat. Dalam kegiatan penanaman padi, pesawah-pesawah juga menggunakan binatang untuk membantu mereka membajak. Binatang tersebut adalah seperti lembu dan kerbau. Sementara peralatan sabit ini pula digunakan untuk menuai padi. Murid-murid, pesawah menggunakan tong kayu untuk mengasingkan beras daripada tangkai. Sementara nyiru ini pula digunakan oleh pesawah untuk menampi beras. Proses menampi atau mengangin ini sebenarnya bertujuan untuk mengasingkan beras daripada hampa ataupun antah. Bagi menambahkan hasil pengeluaran padi, petani biasanya membina empangan untuk menakung air. Air ini disalurkan ke sawah padi dengan menggunakan terusan. Antara terusan yang terkenal di negeri-negeri Melayu ialah terusan Wan Mat Saman. Terusan ini dibina pada tahun 1885 dan panjangnya kira-kira 36 km. Terusan ini menghubungkan Sungai Kedah iaitu di Alostar hingga ke kaki Gunung Jerai iaitu Gurun. Tahukah murid-murid bagaimana terusan ini mendapat nama? Terusan ini mengambil sempena nama Menteri Besar pada ketika itu iaitu Wan Mat Saman bin Wan Ismail. Ikan merupakan sumber makanan yang penting bagi masyarakat di negeri-negeri Melayu. Kegiatan menangkap ikan biasanya juga menggunakan peralatan tradisional. Antara peralatan tradisional yang digunakan ialah bubu, serkap dan juga tangguk. Adakah murid-murid tahu tentang alat tradisional untuk menangkap ikan ini dan cara untuk menggunakannya? Murid-murid, hasil lebihan daripada tangkapan ikan ini biasanya adalah untuk diniagakan. Selebihnya pula digunakan untuk membuat keropok, budu, belacan dan ikan kering. Negeri-negeri Melayu juga kaya dengan hasil perlombongan. Antara hasil perlombongan yang penting ialah biji timah dan juga emas. Tahukah murid-murid, antara hasil barangan dagang yang penting di Melaka ialah biji timah. Biji timah banyak dilombong di Perak, khususnya di Larut. Biji timah juga dilombong di Selangor, iaitu di Sungai Selangor dan juga Sungai Kelang. Sementara di Negeri Sembilan, biji timah banyak dilombong di Sungai Ujung dan Sungai Linggi. Pelombongan emas banyak dijalankan di negeri Pahang, Kelantan dan Terengganu. Mengikut rekod sejarah Melayu, tulisan Tun Sri Lanang dan penulis Portugis Godinho de Heredia banyak menceritakan berkaitan dengan pengeluaran emas di negeri Pahang. Kegiatan pelombongan biji timah di tanah Melayu diusahakan oleh pembesar.
Sementara pelombong-pelombong menjalankan kegiatan pelombongan dengan menggunakan peralatan mudah dan tradisional. Antara peralatan tersebut adalah seperti mendulang, melampang dan lumbung siap. Masyarakat Melayu tradisional juga sebenarnya sangat kreatif dalam menghasilkan barang-barang kraf tangan. Mereka sebenarnya amat bijak dalam menggunakan alam semula jadi untuk menghasilkan peralatan kraf tangan tersebut. Masyarakat Melayu juga mahir menganyam daun mengkuang, daun nipah dan daun pandan untuk dijadikan tikar, bakul dan tudung saji. Selain itu, masyarakat Melayu juga kreatif dalam menghasilkan tenunan sungkit. Mereka juga sebenarnya mahir dalam menghasilkan barangan peralatan seperti senjata. Selain daripada itu, hasil kreativiti Melayu boleh dilihat daripada barang-barang perhiasan seperti daripada emas dan perak. Kegiatan perdagangan biasanya dijalankan dalam dua situasi, iaitu secara tukar barang dan jual beli menggunakan mata wang. Tahukah murid-murid, kegiatan perdagangan biasanya dimonopoli oleh raja dan pembesar. Selain daripada itu, golongan rakyat turut terlibat dalam kegiatan berniaga seperti berjaja di pasar. Masyarakat Melayu dikenali juga sebagai peneroka dan pelaut yang berani. Oleh hal yang demikian, kegiatan perdagangan menjadi satu daripada kegiatan ekonomi yang penting di negeri-negeri Melayu. Pusat perdagangan di Tanah Melayu terletak di pesisir pantai. Antara pelabuhan yang penting di Tanah Melayu ialah Pelabuhan Melaka, Pelabuhan Kedah, Pelabuhan Kelang dan Pelabuhan Johor Lama. Kesemua pelabuhan ini adalah berstatus antarabangsa dan dikenali sebagai Interport. Interport membawa maksud sebagai pusat penyebaran dan pusat pengumpulan hasil barangan khususnya daripada barat dan juga timur. Antara hasil yang diperdagangkan di pelabuhan ini adalah seperti beras, rempah, lada hitam, gambir termasuklah hasil hutan. Tahukah murid-murid, kekayaan hasil bumi yang terdapat di Tanah Melayu menjadikan pelabuhan-pelabuhan ini kuasa maritim yang unggul di Kepulauan Melayu. Murid-murid yang menjadi harapan bangsa dan negara, kita seharusnya bersyukur kerana mendiami sebuah negara yang kaya raya dengan hasil alam semula jadi. Kita memiliki tanah yang subur, hasil lombong, hasil pertanian termasuk alam semula jadi. Kekayaan negara ini bukan setakat untuk dibanggakan tetapi haruslah dimanfaatkan dan juga dibangunkan supaya kita menjadi bangsa yang maju dan berdaya saing tinggi di pesada dunia.